ngevlog. Aku pun bitch. Yang no work. Morning. Pas tu tengok. Morning. Eh, mana kita? Masuk terus. 12.44. Allah, 12.44. Masuk buka sial. Mati aku makan. Input. Tanya sekarang lain gelak semalam. Dan kita orang tengah on the way mangkai makanan untuk bahagian logistik. Ni member saya. Kita orang Fizuki Free. Kasih Free. Tekan dia naik. Ni itulah. Stick ni dia tak ada banyak sangat kerja kecuali time makanan sampai lah. Kau busy, kena bertungkus lumus ah. Yang lain tak ada sangat, kau boleh tolong department yang lain. Macam Asha boleh tolong ah. Asha. Betul. Let's go. Chow me down. Hari ni. Kau ingat dia berita ke? KSM, SMK. Dekat pentas tu, kita nak turunkan semua. Syazabi akan terbang. Tak, ni berlakon. Dari... Ni vlog. Bukan berlakon. Vlog. Okay, 3, 2, 1, action. Okay. Cakaplah bodoh. Cuba. Cuba aku kan. Okay, hi. Hari ni kita orang last day dekat orang pertama dekat Pertamina. And here's the crew. Abang yang gambar kami. Inilah orang-orang dia. Abangnya ada wartawan. Tapi dia pemalu. Pemalu. Satu bangsa, satu Malaysia. Satu Kashmir. Okay, ni Ilham. BA dia. Okay, so here's the story about logistics. 2 hari sebelum area sini kami sangat-sangat santai. And then bila kami masuk the real day. Bila masuk real day, kami lah orang yang busy belagilah sini. Dengan modelnya, diorang perlukan this kind of thing in order for them like tak nervous apa, caramel macam toti semua. So kita kena beli sana, beli sini. And yeah, sangat-sangat busy on last day. Ni pun tak terasa dah tulang dah lari pergi sana dulu cukup. So yes, this is it. But I love being busy. It makes me forget about all the things. Banyak demand jugalah dia punya talent sebenarnya. Sebab tu kalau dia bukan production pasti kan lah ready for the unexpected. Expected. Ah, ya tu. And yeah, penat sih. Kau tahu cantik pula aku. Alam, kau tak boleh lari jauh-jauh. Cantik. Kau beli kat mana gini? Aku beli kat depan tu kopi tu. Kau aku cakap kenapa dia ni lambat sangat ada je. Lambat lah aku beli DIY kan tadi. Okay, so sambung story. Boleh cedok. Aku pernah cakap tadi kau cakap aku lupa dah. Kenapa cepat aku lupa? Bella cepat aku lupa dan nyanyok. Siap. In order for you nak tumbuhkan like this kind of favor, you need to expect the unexpected. You need to like sacrifice your money and all your time. Or else, janganlah. And yeah, cari crew yang berguna lah. Cari crew yang berguna. Macam saya. Anyway, yeah. Okay, the coffee is ready. Mah, boleh pula dia lenggak-lenggak. Kau jalan bagus-bagus boleh tak? Okay.
Kau nak jadi model ke? Tak, bukan aku. Aku nak jadi model kau pula. Di time-time yang crucial ni, saya sempat lagi buat vlog ke. Sekarang saya sedang masuk episode 2. And right now, warna tamu ni bukan kecil tau. Besar dia, besar selangit. Kalau boleh aku risikkan langit tau. Langit lah, warna tamu. So basically, talent after coffee dengan tu, talent just said that they wanted to buy Mentos biru. And yeah, I just did. But I feel like I'm in Running Man for running for way. But I'm here and go there, go there. Kalau nak kurus ni, tau lah. Anyway, Allah nak ke rumah ayah ni. So I only take 5 minutes, which is the new record for one Utama. Kan Utama ni is the biggest mall. So daripada IOS, Timur saja. Eh, siapa cakap aku tu? Yang Mira tu, dia kan yang akan tukar baju. Tapi sebelum saya show, saya memang mengadu banyak kali dengan director. Director pun turut menangis tiba-tiba dengan saya. Sebab dia tahu saya, I really want it didatangkan idea which is to put dance movement. Jadi bila saya Hafiz untuk bacakan doa. InsyaAllah semoga kita diselamatkan. Alhamdulillah nasyatul rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mulakan majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal satu dekad adalah sebuah perjalanan yang sukar untuk digambarkan. Ini kerana saya belajar untuk berdiri di atas kaki saya sendiri dengan kerendahan rasa. Sesama kita.
Orang tak marah, but apa, Asher handle dengan baik sekali. PM.
Saya nak ucap terima kasih untuk semua. Sebab korang macam, walaupun saya baru, tapi macam korang very faham apa yang pada Ashura dan pada Rawi, Nabila yang jaga. Saya minta mic on point datang. SM on point, talent coordinator on point, wardrobe on point. Ashura yang susun semua orang on point. Okay, so guys, so basically it's a wrap for the event. Dia real SS. So kita orang ambil masa 2023 asyik kita dengan baru include 5 years lah juga. Dia orang nak pun that's it for today. Be kind for one another. Tapi saya nak kru. Be kind of heart. Are the softest and the softest are the rarest. Goodbye. It's me Bella Laja. Assalamualaikum. Good night. Waalaikumsalam. Bye. 1 tu yang kat belakang tu kenapa? Wait, go, dah belum. Kau rekam.